about your experience that give a challenge for you as a lecturer to community? Before I work as a lecturer in UiTM, I have experience 3 years in planning consultant at Berkat Consult, which is planning and landscape consultation in section 10 Shah Alam, Selangor. And I have done a few projects such as preparing a layout plan, preparing pecah sepadan, and then submission for kebenaran merancang for commercial area and housing. Okay, Doctor, for my next question is, what are tough problem you have to deal or face with any project? Menyediakan plan, susun atur dan bangunan untuk masjid di Cyberjaya. But the most project that give impact to me is penyediaan plan masjid Cyberjaya Mosque di Cyberjaya. Kerana di situ saya belajar how to communicate, how to deal, how to discuss, and how to work with pelbagai agensi. For instance, the most agensi yang terlibat masa itu ialah saya bekerja sama dengan arkitek di KL, saya di Shah Alam, dan juga engineer di Cyberjaya. Dan kami sentiasa ulang alik Shah Alam, KL, Cyberjaya untuk menyiapkan projek tersebut. Dan di sana saya melihat that give impact to me, seorang arkitek memberi kesan yang major dalam projek tersebut. Dan from that experience, saya bangkit semula dan saya cuba menjadi seorang konsultan ataupun pakar runding yang banyak membantu dalam penyediaan plan layout untuk Masjid Cyberjaya. Doctor, from your experience, what is the idea for the project that have you been contribute to the community before this? Experience saya membuat consultation SIA, Social Impact Assessment, bersama tim pakar runding UiTM menyediakan SIA untuk Majlis Bandaraya Petaling Jaya, yang mana dia memberi kesan kepada saya, kesan impact sosial pembangunan kepada masyarakat setempat. From that, some ideas and comments yang mana kami mencadangkan kepada pihak berkuasa untuk menyediakan kemudahan kepada penduduk sekitar PJ, khususnya kepada komuniti B40, agar mereka ada peluang dan mereka mempunyai hak untuk merasakan kemudahan yang sempurna untuk mereka. For instance, kawasan rekreasi, kemudahan tempat letak kereta, and then in terms of accessibility from residential to school. Based on your experience as a town planner, in these modernized issues, in your opinion, how to tackle low-cost community to improvise their lifestyles in a better way? Okay, regarding for that project, SIA project, saya berpengalaman nak buat tu. First, kita kena sediakan kemudahan, but the most important thing, how to educate them. Macam mana kita nak mendidik, memberi awareness kepada mereka bahawa this is the public facilities that we give to you and you need to gunakan sebaik mungkin, to appreciate the facilities yang kita berikan. Dan di situ juga pihak berkuasa tempatan juga perlu tengok from bottom up to tengok daripada peringkat bawahan, peringkat penduduk tempatan, bahawa what is their problem. Sebenarnya mereka amat memerlukan kemudahan kerana kemudahan mereka tidak mencukupi, dan mereka, sorry to say, low cost mindset is different sikit dengan medium community. So kita kena tackle dari segi educate them dan dengan cara memberi peluang kepada mereka menggunakan kemudahan sebaik mungkin. For instance, macam tak boleh bawa motor guna lift naik ke atas rumah, tetapi diorang terpaksa bawa motor naik lift, menggunakan lift naik ke rumah mereka, kerana kalau diorang letak motor dekat bawah flat motor diorang akan hilang dan rosak, kecurian dan sebagainya. Dan from that issues pun ada masalah, contohnya kemudahan tempat letak kereta yang kurang, dan masalah isu pecah kenderaan, income and then curi barang dalam berleluasa di kawasan tersebut. Dan satu lagi ialah kanak-kanak tidak ada tempat bermain kawasan, jadi diorang terpaksa jalan jauh untuk pergi park. Kalau ada pun park tu kecil dan tak sempurna, ada banyak rosak dan sebagainya.
For the last question that we're going to ask you about pasir gudang, which is a chemical topic that illegally been thrown up into the river, which is happened recently. From your opinion, what's the negative effect on social perspective? Actually, isu ni dah lama berlaku di Malaysia dan tak dipandang remeh kerana tak berlakunya kematian ataupun serious injury kepada local community. But lately ni yang isu ni secara kebetulan terkena kesannya kepada local community. That's why menjadi isu besar. Trend di Malaysia, selagi tak ada isu kematian, tak ada isu sakit, tak ada isu, dia tak jadi main issue. So until ada masalah yang macam ni, dia jadi main issue. Actually this issue dah berlaku sejak dulu lagi. So back to the basic, kita punya awareness mentality awareness pada industry owner pihak yang mengeluarkan toksik. Actually setiap kilang dia dah diberitahu macam mana cara untuk mengendalikan bahan sisa toksik, tetapi prosesnya agak sedikit sukar dan mahal dan sebagainya. So mereka akan mengambil jalan mudah untuk membuang toksik sewenang-wenangnya lah di sungai, di parit dan sebagainya. Akan tetapi kesan ini terkena kepada mereka yang tidak berdosa, especially kanak-kanak dan komuniti. Nak berkuasa tu kena prihatin lah tentang kena ambil tindakan pantas, kena prihatin tentang hak dan perlindungan untuk local community, especially kanak-kanak. Pemilik kilang, kita kena bagi dia satu denda ataupun satu tindakan yang setimpal dalam menangani masalah ni. Tindakan yang setimpal, for instance, dari segi penutupan dia punya permis perniagaan, denda kita buat penutupan permis perniagaan sehingga denda tu biar ada maksimum lah, supaya dia ambil iktibar kepada semua permis-permis ataupun the industrial ownership tu mengambil iktibar daripada kejadian yang telah berlaku kan. Dan pihak, again saya suruh pihak berkuasa, bukan sekadar pihak berkuasa tempatan, tetapi pihak yang bertanggungjawab di peringkat atasan, decision maker, kena buat tindakan pantas, tindakan segera. Jangan sampai ada kematian, especially for the kids.